Seluruh dunia bola sepak Asia dikejutkan apabila jurulatih Chengdu akhirnya tampil membongkar punca sebenar bagaimana pasukannya boleh kena sakau dengan JDT dalam perlawanan yang menjadi bualan hangat para penyokong. Tiada siapa menyangka jurulatih yang sebelum ini terkenal dengan gaya tenang dan berprofil rendah tiba-tiba meledak dengan kenyataan panas yang membuatkan media China, Malaysia dan Asia Tenggara riuh rendah. Perlawanan itu bukan sahaja berakhir dengan keputusan mengejutkan, malah cara JDT menguasai permainan membuatkan ramai tertanya-tanya apa sebenarnya yang berlaku di bilik persalinan, di padang mahupun di minda para pemain Chengdu. Jurulatih Chengdu akhirnya membuka cerita yang selama ini mereka simpan. Katanya, apa yang terjadi bukan sekadar kekalahan biasa. Ia seperti kejutan budaya taktikal yang membuatkan pasukannya hilang fokus dan hilang punca pada minit-minit tertentu. JDT, menurutnya, hadir dengan persediaan luar biasa sampai mereka sendiri tak sempat bernafas. Dari awal whistle dibunyikan, tempoh permainan JDT sangat agresif, padat dan penuh intensiti. Segala ruang yang cuba dibuka Chengdu ditutup dengan cepat. Setiap hantaran dipintas, setiap serangan mereka seolah-olah tidak sampai ke kawasan terakhir kerana ditekan bertubi-tubi. Apa yang lebih mengejutkan, jurulatih itu mengakui bahawa mereka sebenarnya sudah mengkaji permainan JDT sebelum perlawanan berlangsung. Mereka menonton rakaman perlawanan, membaca analisis taktikal dan merancang strategi bertahan serta serangan balas yang menurut mereka cukup ampuh. Namun, apa yang berlaku di atas padang sangat berbeza daripada apa yang mereka jangkakan. JDT tampil dengan versi yang lebih laju, lebih agresif dan lebih kreatif daripada yang pernah mereka lihat sebelum ini. Kami fikir kami tahu gaya mereka. Rupanya kami hanya tahu separuh, katanya dalam sesi temu bual selepas kekalahan memalukan itu. Ditambah pula dengan sokongan penyokong yang membanjiri stadium suasana itu memberikan tekanan psikologi kepada para pemain Chengdu. Mereka tidak menyangka bahawa sorakan yang menggema sepanjang 90 minit itu boleh memberi kesan besar terhadap rentak permainan mereka. Jurulatih itu mengakui bahawa beberapa pemainnya mula gugup, tangan berpeluh, keputusan mereka menjadi lambat dan akhirnya mereka bermain di luar rentak sebenar. Kalau anda berada di tengah padang itu, anda boleh rasa aura JDT yang luar biasa, katanya. Namun, apa yang paling membuatkan jurulatih Chengdu kecewa ialah kelemahan taktikal pasukannya sendiri. Dia mengakui bahawa beberapa keputusan kecil yang dibuat sebelum perlawanan rupa-rupanya menjadi faktor besar kepada kekalahan itu. Pemain sayap utama yang tidak diturunkan sejak awal kerana masalah kecergasan menjadi satu kesilapan besar. Ketiadaan pemain itu menyebabkan bahagian kiri mereka mudah ditembusi dan JDT menggunakan ruang itu tanpa belas kasihan. Setiap kali bola dihantar ke bahagian tersebut, barisan pertahanan Chengdu kelam kabut cuba menutup ruang tetapi gagal. Selain itu, jurulatih itu juga membongkar satu perkara yang tidak diketahui ramai, beberapa pemain Chengdu sebenarnya tidak berada pada tahap mental terbaik kerana keletihan melampau selepas jadual liga mereka yang padat. Mereka cuba merahsiakan perkara itu untuk menjaga moral pasukan, tetapi selepas kekalahan itu, barulah semuanya terbongkar. Pemain-pemain tertentu hampir tidak sempat berehat sepenuhnya sebelum turun dalam perlawanan menentang JDT. Walaupun alasan itu kedengaran munasabah, jurulatih Chengdu tetap mengakui bahawa ia bukan sebab utama. JDT memang lebih baik malam itu. Kami lebih banyak salah sendiri, katanya jujur. Di pihak JDT pula, segala-galanya berjalan seperti yang dirancang. Mereka menguasai bola dengan penuh yakin, melakukan tekanan tinggi. Setiap kali Chengdu cuba membina serangan dari bawah, Barisan tengah JDT juga menunjukkan disiplin taktikal yang sangat kemas. Mereka tidak hanya mengawal bola tetapi juga mengawal tempoh permainan. Setiap kali Chengdu cuba memperlahankan permainan, JDT akan menggandakan tekanan untuk memaksa mereka melakukan kesilapan. Dari luar padang pula, kelihatan jelas jurulatih JDT mengarahkan setiap pemain agar tidak memberi ruang langsung kepada pemain lawan dan arahan itu dipatuhi sepenuhnya. Jurulatih Chengdu mengaku bahawa inilah kali pertama pasukannya benar-benar hilang arah sejak sekian lama. Mereka pernah kalah sebelum ini, tetapi tidak pernah kalah dengan cara seperti ini, kalah kerana tidak mampu mengejar tempur, kalah kerana dihukum atas kesilapan sendiri, kalah kerana lawan jauh lebih bersedia secara mental dan taktikal. Kami bukan kalah teruk, tetapi kami kalah secara taktikal. Itu lebih pedih, katanya dalam satu sesi wawancara lain. Dalam pendedahan mengejutkan itu juga, jurulatih Chengdu sempat memuji JDT dengan kata-kata yang jarang keluar dari mulut seorang jurulatih selepas kekalahan. Beliau berkata, JDT bukan sekadar pasukan kaya seperti yang sering disebut-sebut di media, tetapi pasukan yang benar-benar berlatih keras untuk mencipta gaya permainan tersendiri sehingga mampu membuatkan lawan terperangkap dalam tekanan mereka menurutnya ramai yang salah faham tentang kejayaan JDT dan menganggap ia hanya datang dari dana besar tetapi hakikatnya mereka membina sistem akademi struktur dan falsafah yang jelas sehingga menghasilkan prestasi seperti yang dipamerkan dalam perlawanan tersebut Namun begitu, walaupun memuji, jurulatih Chengdu tidak segan mengakui rasa malu kerana pasukannya seperti kena sakau dalam perlawanan itu. Katanya, setiap kali mereka cuba bangkit, JDT datang dengan tekanan baru. Setiap kali mereka hampir membuka ruang serangan, JDT pula mematikan pergerakan tersebut dengan satu tackle, satu press atau satu transisi pantas. Kami macam kena curi masa dan ruang dalam setiap minit perlawanan, katanya berseluruh sinis. Di bilik persalinan Chengdu selepas perlawanan, suasana suram menyelubungi pasukan. Beberapa pemain duduk sambil memegang kepala, ada yang termenung jauh, ada yang tidak berkata apa-apa. Jurulatih itu mendedahkan bahawa beliau mengambil masa hampir 15 minit sebelum bersuara. Bukannya marah, bukannya menjerit, tetapi memberikan kata-kata tenang bahawa kekalahan ini adalah pengalaman berguna. Kita belajar, kita balik dan kita datang semula lebih kuat, katanya dalam nada yakin walaupun wajahnya jelas menunjukkan rasa kecewa. Pendedahan jurulatih Chengdu itu mendapat pelbagai reaksi. Ada penyokong yang memuji keterbukaannya, ada yang menyalahkan beliau kerana kelekaan taktikal, dan ada yang mempersoalkan mengapa perkara seperti kecergasan pemain tidak ditangani lebih awal namun di Malaysia kenyataan itu menjadi topik hangat peminat JDT menganggap ia pengiktirafan terbaik daripada lawan bahawa JDT kini berada pada tahap yang lebih tinggi malah ramai penyokong Harimau Malaya percaya kejayaan JDT di peringkat kelab akan membantu prestasi bola sepak negara secara keseluruhan apa pun reaksi satu perkara jelas, perlawanan itu menjadi detik besar dalam kerjaya jurulatih Chengdu. Ia membuka luka, tetapi juga membuka mata. Dan kenyataan jujurnya itu membuatkan seluruh dunia bola sepak kini lebih menghormatinya. Tidak semua jurulatih berani mengaku kekurangan sendiri, apatah lagi selepas, kena sakau, di depan ribuan penonton. Tetapi dia melakukannya. Dengan itu, cerita ini tidak berakhir dengan kekalahan, tetapi bermula dengan kebangkitan. Dan apabila Chengdu bertemu JDT lagi suatu hari nanti, pasti ia menjadi pertembungan yang tidak akan dilepaskan oleh sesiapa.